lupa subscribe guys. Hello guys, hari ini saya buat projek sains letusan gunung berapi. Kita ada tartaric acid and bicarbonate of soda and pewarna. Okey. Mula-mula letakkan tartaric acid. Hanya letak 10 ml hot water. Guys, Ni apa lagi? hanya letak 5 titik pewarna. Ni kau sampai berapa? Kau sampai 12. Kau kan ke mata. Masukkan soda dan jadikan berapi. Sejuk. Rasa apa? Rasa sejuk. Tak. Rasa? Jadi apa? Jadi gunung berapi. Okey. Wow. Wow.